Pusat Pembangunan Wanita Kelantan PPWK Tanjung Mas kali ini telah dinaik tarafkan sebagai Mini Dauniswa yang telah dirasmikan oleh Wan Ubaidah Wan Omar. PPWK Tanjung Mas sebelum ini telah memenangi dua anugerah besar sepanjang penubuhan PPWK tersebut. Sebenarnya itu amat tak tanyakan lah kepada ahli jawatankuasa dan pengurusan Tanjung Mas kerana telah pun memenangi dua anugerah besar iaitu anugerah bengkel berdikari dan juga anugerah bengkel dinamik. Antara objektif PPWK Tanjung Mas ialah untuk mewujudkan pusat aktiviti sepadu wanita yang memenuhi keperluan asas masyarakat di bawah satu bumbung bercirikan mesra wanita yang patuh syariah serta menjadi model pertama untuk pusat sepadu wanita di seluruh negara. Turut hadir sama dalam majlis ini ialah Puan Rohani Ibrahim selaku Adun Tanjung Mas dan majlis berakhir dengan persembahan dikibarat oleh Jane Endoro.